Decepticon Zombie Apocalypse. Assalamualaikum dan selamat datang kepada semua murid-murid yang berada di mana saja. Okey. Jadi kita sambung kelas kita kepada tajuk yang seterusnya iaitu nisbah. Okey, lihat sini nisbah eh. Okey, nisbah. Kita lihat apa maksud nisbah dulu. Nisbah ialah perbandingan antara dua kuantiti yang mempunyai unit yang sama. Okey, kita lihat situasi yang pertama sini. Okey, situasi ada ibunya dan dua orang anaknya di dapur eh. Okey. Ini satu cawan gula pasir ibu. Okey. Kemudian Lin, tolong ibu sediakan satu cawan santan pekat. Okey, jadi di sini bahan-bahan untuk membuat kek lapis lah. Okey, untuk buat kek lapis ni bahan-bahan yang diperlukan lah. Okey, jadi berapakah nisbah bilangan cawan gula pasir kepada bilangan cawan santan pekat. Jadi nisbah ialah perbandingan antara dua kuantiti yang mempunyai dua unit yang sama. Okey. Jadi masa di sini untuk membuat satu ataupun satu bancuhan untuk kuih lapis ni, kita memerlukan satu cawan gula pasir dan satu cawan santan pekat. Jadi maksudnya nisbah dia akan tulis macam ni eh. Kalau kamu lihat di sini, ini cara penulisan nisbah. Okey, ini cara penulisan dia. Satu nisbah, satu. Okey, ini cara dia. Satu nisbah, satu. Okey. Boleh ya? Jadi cara sebutan ni adalah nisbah satu kepada satu ataupun nisbah bilangan cawan gula pasir kepada bilangan cawan santan ialah satu-satu. Ini cara dia. Okey, maksudnya ini satu titik titik ini satu. Okey, ini cara nisbah dia. Okey, jadi seterusnya kita lihat yang B pula. Kita lihat yang B ni. Okey. Kita lihat yang B. Okey, kita lihat yang B ni. Okey, dia bagi satu cawan gula pasir dengan dua cawan tepung beras. Okey, dua cawan. Jadi macam mana kita nak boleh nisbah dia? Jadi nisbah dia akan jadi nisbah satu kepada dua, dia akan jadi nisbah satu kepada dua. Itu saja. Jadi nisbah dia satu nisbah dua, nisbah satu kepada nisbah dua. Itu saja. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita lihat di sini. Okay, bilangan buku cerita yang dibaca dalam seminggu oleh 4 orang murid. Okay, buku cerita yang dibaca dalam seminggu. Okay, ini maksudnya bilangan dia. Janaki 1, Seri 4, Kun 6 dan Nora juga ada 5. Jadi, dia kata nyatakan nisbah bilangan buku cerita Janaki kepada bilangan buku cerita Nora. Jadi, kita tengok sini. Janaki berapa? Janaki ini bilangan dia. Nora ini bilangan dia.
Jadi gambar kedapat Janaki 1, Nora 5. Jadi cara menulis ialah 1 nisbah 5. Boleh? Ha, itu dia. Okey, seterusnya kita lihat yang seterusnya yang ni, padah ni. Okey. Nyatakan nisbah bilangan buku cerita Janaki kepada bilangan buku cerita A seri kedua Kun. Okey, jadi kita lihat di sini. Seri yang ni, Kun yang ni. Okey. Seri ni 4, Kun ada 6. Jadi Janaki 1. Jadi dia akan jadi satu di sini 1 Janaki. Kemudian titik bertindih nisbah seri ada 4. Itu. Kemudian Kun juga 1 nisbah, nisbah 1 kepada Kun ada 6. Itu cara penulisan dia. Okey. Okey, seterusnya kita pergi yang seterusnya, situasi yang seterusnya. Apakah nisbah jisim ikan kepada jisim ayam yang dimasak oleh ibu Ciu? Okay, lihat sini, jisim ikan di sini. Jisim ikan ialah 1 kg. Manakala jisim ayam ialah 10 kg. Dan maklumat penting yang saya nak tekankan di sini adalah nisbah tidak perlu ditulis unit. Ha, untuk nisbah hanya tulis nombor sahaja. Nombor, titik bertindih dan juga nombor. Unit-unit tak perlu nak tulis. Okey. Jadi cara penulisan ini dia akan jadi, kamu lihat jawapannya 1, nisbah 1 kepada 10. Okey? Itu saja. Boleh? Okey. Seterusnya, muka surat. Seterusnya. Okey. Sekilas fakta. Ada 8 buah planet dalam sistem suria. Saiz bumi ialah 4 kali saiz bulan. Jadi berdasarkan fakta, nyatakan nisbah bilangan matahari kepada bilangan planet dan saiz bulan kepada saiz bumi. Okey, kita lihat di sini ni. Okey, dia kata ada 8 buah termasuk matahari lah, 8 buah planet dalam sistem suria. Bukan, sorry, 8 buah planet matahari. Jadi dia akan jadi macam ni. Satu matahari nisbah 8 buah planet. Saiz bulan kepada bumi. Maksudnya saiz bulan adalah 4 kali. Maksudnya 1 bulan 4 kali bumi. Okey. Okey, itu selingan jawapannya. Okey, seterusnya kita lihat yang seterusnya nombor 4 ini. Gambar menunjukkan harga 3 jenis barang yang dibeli oleh Abang Fuad. Okey, ni yang barang pertama, barang kedua dan barang ketiga. Okey. Jadi A, nyatakan harga nisbah harga penanda buku kepada harga kasut. Ingat, nak tulis nisbah tak perlu tulis unit ya. Maksudnya RM tak perlu tulis. Jadi macam mana nak buat? Harga penanda buku. Penanda buku ni ialah RM1. Manakala harga kasut ialah RM100. Jadi kamu tulis mana? Ni cara dia. Okey, ini cara menulis 1 nisbah 1 kepada 100. Okey. Okey, seterusnya kita lihat yang B ni pula. Nyatakan nisbah harga penanda buku kepada harga telefon. Okey. Jadi penanda buku ialah RM1, telefon ialah RM1,000. Jadi macam mana nak tulis? Ingat, tak ada unit, nisbah 1 nisbah 1000. Okey. Boleh ya? Jadi di sini 1, jadi di sini 1000. Okey, seterusnya. Okay, yang kedua, yang seterusnya adalah lihat gambar di sebelah. Mana gambar? Ni gambar dia. Ni gambar eh. Nyatakan nisbah isi padu jus timun kepada isi padu jus lobak. Ini timun ialah 1 liter. Ini lobak ialah 4,000 ml. Jadi macam mana nak buat? Ialah kamu kena tukarkan 4,000 ini kepada liter. Okey, kepada liter. Okey. Tip dia lah, pastikan unit yang sama adalah sama. Okey, kamu tak boleh tulis macam ni eh. Ha, jangan tulis 1 nisbah 4,000. Salah ya. Eh. Okey, dia boleh tulis 1,000 nisbah 4,000 boleh. Ini boleh. Ha, tetapi nak lebih mudah, baik kenapa kita nak tulis besar-besar? Kita hanya tulis 1,4. Sebab ni kita tukarkan dia kepada 4 liter. Okey, jadi 1,4. Ini lebih mudah lah. Nak tulis yang ni boleh. Okey, tak ada masalah. Tidak salah. Tetapi yang lebih senang ialah cara ini. Okey, seterusnya. Jisim batik.
jisim batik, jisim betik, eh, jisim betik ialah 1 kg, jisim kelapa ialah 1000 kg, 1000 g. Jadi macam mana kita nak buat? Okey, 1 nisbah 1000. Adakah jawapan ini betul? Jawapan ini tidak tepat. Okey, jawapan ini tidak tepat. Jawapan yang tepat ialah 1 nisbah 1. Okey, sebab unit dia kena samakan dulu. Kalau kg kena pergi sini, kena tukar dia kepada kg, dia akan jadi 1 kg. Kalau tak nak sini, dia akan jadi 1000 g. Ha, macam ni tak apa. 1000 g dengan 1000 g tak apa. Ha, jangan 1 kg dengan 1000 g, tak boleh. Sebab okey, maksud, sebab maksud dia sama. Kalau dikatakan 1 RM 1 bersamaan dengan 1000 g, ini tak apa sebab dua-dua unit ni unit yang berbeza, eh, unit yang sangat berbeza. Ini sebenarnya unit yang sama. Okey. Nah. Okey, lepas ni kita buat latihan. Jom. Latihan yang pertama. Okey, ini latihan yang pertama. Gambar menunjukkan, jap tertukar. Gambar menunjukkan sebuah pasu bunga, nyatakan nisbah bilangan bunga ros kepada bilangan bunga tulip. Bilangan bunga ros kepada bilangan bunga matahari. Okey, mana bunga tulip? Kita kena pasti dua. Bunga tulip yang ni. Ha, ni bunga tulip. Bunga matahari yang besar ni. Ni, bunga matahari. Ini adalah bunga ros ataupun bunga mawar. Okey. Kita jangan sebut mawar, kita biasa sebut ros kan. Okey, jadi A. Bilangan bunga ros. Bunga ros berapa? 1. Nisbah dia. Bunga tulip, bunga tulip ada berapa? 1, 2 dan 3. Ada 3. Okey, B pula. B, bunga ros. Bunga ros 1. Bunga matahari ada 1 dan 2. Itu saja, selesai. Okey. Soalan seterusnya. Okey. Jadual menunjukkan panjang 3 dawai. Sekejap, saya tukar dulu. Jadual menunjukkan panjang 3 dawai. Okay, ini dawai dia R, dawai S dan juga T. Dan setiap dawai ini ada ukuran dia. Nyatakan nisbah panjang dawai R kepada panjang dawai S. Yang kedua, panjang dawai S kepada panjang dawai T. Okay, jadi kita pergi yang pertama. Kita pergi yang S, yang A dulu dia. Itu dia nak panjang dawai R kepada panjang dawai S. R dia berapa? 1 mm. S dia ialah 1 cm. Adakah ni dua-dua nilai ni yang sama? Nilai dia tak sama. Jadi kita kena samakan dia. Kita kena samakan dia. Jadi bila R, R 1. Okay. Sekarang ni yang kita nak tukarkan ialah 1 cm ni. Kita kena pindahkan dia jadi mm. Jadi kan 1 cm dia akan jadi 10 mm. Jadi 1 nisbah 10. Okey. Boleh faham, ya? Boleh faham. Okey. Okey, yang seterusnya, yang B pula. Panjang dawai S kepada panjang dawai T. Okey. Mana S ni? S dan ini adalah T. Unit dia kita kena samakan. Yang mana kita kena samakan? Yang M ini kena tukar kepada cm. Jadi S ni 1. Tak berubah. Yang ni dia akan jadi 100. Kenapa? Sebab 1 meter bersamaan dengan 100 cm. Kalau yang RS ni, 1 cm bersamaan dengan 10 mm. Okey? Selesai. Seterusnya. Terakhir, kita pergi soalan yang terakhir. Kita lihat sini. Dia bagi 3 gambar. Yang tekan nisbah. Isi padu pecah garis 1 ml kepada isi padu pecah garis 100 ml dan isi padu pecah garis 1 ml kepada isi padu beg cecair 1 liter. Okey, jadi macam ni kita nak buat. Yang pertama kita buat A dulu. A dia nak ni dengan ni. Dia okey, dia tidak boleh maksud apa-apa. Kamu semua tulis saja 1 nisbah 100. Sebab ni memang berbeza ml. Dia unit yang sama dan nilai dia memang berbeza. Jadi 1 nisbah 100. Okey, yang B ni. Yang B ni kamu kena jaga sebab ini 1 liter. Jadi kamu kena tukarkan dia. Dia akan jadi 1000.
MN, baru unit dia, dia akan jadi sama. Jadi satu nisbah 1000 itu sahaja. Okey, harap kamu dapat memberi kefahaman kepada kamu dan dapat memberi manfaat kepada kamu semua. Jadi kita jumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Terima kasih, selamat belajar. Bye.